Saya setuju dengan masalah yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Langkawi. Dadah di kalangan anak muda. Sudah berdekat-dekat kerajaan menggunakan jalan mencegah melalui hukuman yang berat. Tetapi sudah jelas angka itu makin meningkat bukan makin menurun. Wajarkah kerajaan menukar strategi dan taktik mencegah dengan merawat? Kalau kes yang tidak serius, soft drugs, daripada kita meletakkan mereka di dalam penjara, bukankah lebih baik jika kita menggunakan inisiatif iaitu merawat mereka, tidak meletakkan di dalam penjara, tetapi biar pakar-pakar, doktor-doktor merawat mereka supaya proses pemulihan itu lebih baik. Seperti apa negara seperti Portugal telah berjaya lakukan. Merawat itu akhirnya menyebabkan lebih 70% kes dadah menurun di negara mereka. This is the biggest decrease ever. Adakah itu jalan yang lebih baik? Terima kasih Yang Berhormat. Puan Dipertua, saya jarang bersetuju dengan Muar ni. Tapi pada kali ini saya minta dimasukkan dalam teks ucapan saya kerana saya rasa bernas kali ini ucapan mencelah beliau tadi. Tuan Dipertua, kalau kita lihat juga angka kepada penagih dadah yang dikira daripada bangsa-bangsa lain yang berada di Malaysia juga berlaku penambahan. Tuan Yang Dipertua, cuma saya nak baca saja tahap-tahap pekerjaan yang banyak menyumbang kepada pesakit-pesakit dadah ini. Dari segi binaan, hiburan kedua tertinggi, jualan, penganggur, pengangkutan, pengurusan, penuntut, perkeranian, perkhidmatan, perkilangan, pertanian, perikanan, teknikal. Ini yang menyumbang kepada mereka-mereka yang terlibat dengan dadah, dan saya kira ramai juga di kalangan kaki tangan kerajaan. Yang membimbangkan lagi, saya pernah pergi berceramah di kem-kem angkatan tentera. Bayangkan ramai, sedar atau tidak sedar, bahawa yang melihat rada kita juga terlibat dengan dadah. Bayangkan yang melihat rada, yang sepatutnya detect kapal-kapal terbang yang di atas sana, tetapi terlibat juga dengan dadah. Suatu ketika saya diminta ke Indonesia bercakap dengan sebuah syarikat penerbangan. Saya tidak mahu sebut penerbangan tersebut. Saya takut nanti tuan-tuan tak naik kapal terbang tersebut. Ada pilot-pilot yang menggunakan dadah. Bayangkan mereka membawa kita pada ketika mengambil dadah tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan Yang Dipertua, kes-kes ini juga diidentify dengan izin bahawa mereka yang terlibat dengan dadah ini ada beberapa faktor. Yang tertinggi pengaruh kawan, yang paling tinggi. Yang kedua, perasaan ingin tahu anak-anak muda. Yang ketiga, keseronakan. Yang keempat, tekanan jiwa. Yang kelima, ada juga, dan ini tidak memberi kesan yang buruk kerana banyak Langkawi digunakan di hospital Langkawi untuk menahan sakit. Langat. Ulu langat. Boleh? Ulu langat celah. Ambil lah banyak mana pun dah nak habis dah. Ha? Ya. Boleh dibenarkan. Silakan. Terima kasih Langkawi, terima kasih Datuk Speaker. Saya tertarik tadi tu bila Langkawi menyebutkan ada juruterbang ambil dadah ni. Saya rasa ini bukan kes kecil ni, ini kes besar ni saya rasa ni. Sebab saya takut kalau Langkawi pula naik kapal terbang tu, risau saya ni. Sebab itu saya rasa, pada pandangan saya nak sikit pandangan daripada Langkawi. Saya rasa ini mungkin kena dilaporkan kepada Menteri Pengangkutan sekitar supaya tindakan segera kena diambil. Sebab ini melibatkan nyawa. Soal berkaitan dengan nyawa ni kita tidak boleh berkompromi. Sebab kita sayang setiap nyawa warga dan juga masyarakat yang terdapat dalam negara kita. Terima kasih Langkawi. Saya harap ulu langat tak naik kapal terbang. Insya Allah, tapi saya sebutkan tadi, saya dijemput ke Indonesia. Saya tak tahu sama ada dia berlaku di Malaysia atau tidak. Ini kerja kerajaan ulangan untuk cek sama ada berlaku ataupun tidak.